Okay, semua Assalamualaikum So welcome to PIP Apps Freak punya webinar. So malam ni macam apa yang aku janjikan, aku akan buat satu short video discussion untuk analisis bagi pair gold dan USD JPY. So untuk yang baru masuk tu welcome. Yang dah biasa dengan webinar ni macam special student, tadi masalah. Untuk yang public welcome yang untuk join. So kita start dengan pair gold. So yesterday malam tu aku ada share macam kenapa aku kena buy dekat area sini. So korang still ingat lagi tak? So ataupun korang tak ambil tahu ke macam mana. So korang ada ingat tak aku share semalam dekat group public dan special punya group. So kalau korang ingat korang type yes. So kalau aku boleh ajar macam mana aku nak, kenapa aku boleh, macam mana nak on sound. Ni pakai handphone ke pakai laptop? Okay, so okay lah. Kita proceed lah kita akan start dengan pay gold, iaitu XAU USD. Okay, so semalam ada ramai student yang PM aku. Okay, cikgu macam mana you boleh tahu kena buy area situ and then floating just bawah 10 pip and then most of them profit kau-kau punya yang letak kecil pun dah, kalau gold biasalah paling kecil kita boleh letak 0.01 tu. Untuk kalau pegol letak 0.01 pun dah cukup banyak lah kalau letak. So apa yang kita tengok semalam, gold dah run lebih kurang tak sampai sekarang lah 300 pip dia semalam tempat entry yang aku suruh buy. Okay, so apa sebab aku suruh buy gold? And then ramai student cakap dengan aku, ibarat contohnya price turun, diorang panggil ini falling knife. Kira pisau yang jatuh and then aku tangkap pisau jatuh dekat area sini and then naik balik. So apa sebab dia? So maybe aku boleh share dengan korang apa sebab dia. Sebab dia mudah. Untuk student yang biasa dengan aku suka dorang guna konsep engulfing. Engulfing, trendline, SNR, SND, Fibonacci, and then ada some student guna BRN, round number. So banyak, aku ada ajar banyak konsep, and then untuk sesuaikan dengan diri korang, korang tak perlu ambil semua konsep. Mana yang kau sesuai, yang as long as kau boleh buat profit, kau ambil method tu. So simple, very simple. Semalam, okay, untuk analisis semalam, apa yang aku nampak semalam, okay, kalau kita tengok dekat daily kita dapat tahu price dia memang uptrend. Uptrend kau-kau punya. Start daripada sini and then dia naik ke uptrend. So kita tengok dekat time frame yang rendah. So that one kita kalau kita tengok dia punya market dah uptrend, so kita fokus ke buy. So sekarang ni kita tak akan fokus ke sell. So kita akan curi-curi buy, dekat mana kita cari buy, okay kita tengok dekat mana kita cari buy. So untuk the last few week lah kita dapat tengok kita dapat tengok the last few week kita dapat satu trend line. Okay. This one kita panggil dia trend line uptrend. Okay, uptrend and then dia dah break, dia akan buat pullback. The paling penting apa yang kita nampak sekarang, this area akan ada double top. Okay. So kalau ada double top, ada trend line, ada dua confirmation, sekarang kita kena sell. Which is trend line, dia break. Okay, kalau kita tengok price turun ke bawah, dia buat satu breakout dekat sini, tapi dia still belum pull back, and then price naik ke atas, membentuk satu double top, menunjukkan market telah turun. So this one kita akan carikan dia untuk jadi sekarang sebagai peluang sell betul. Okay, double top kita maknanya kita tu ubah penukaran trend. Okay, clear Untuk yang basic punya basic punya student, diorang akan diajar lah macam mana double top
double bottom. Itu semua akan berlaku untuk perubahan trend. Okay. So untuk korang yang baru masuk yang general group tu, so ini adalah cara macam mana aku dengan student aku berinteraction, macam mana kita nak tahu analisis. So daripada analisis ni kita dapat tahu ada satu trend line, uptrend trend line, ada satu buat breakout, and then ada satu double top, iaitu uptrend dia akan tukarkan jadi downtrend. So kita dapat tengok dia tukar. Okay. Di sini pun ada satu trend line kita dapat tengok. Very simple. Trend line, engulfing, SNR very powerful. Okay. So daripada sini kita dapat tengok. Okay, korang semua clear setakat ni? Korang boleh type kat chat sebab korang tak ada mikrofon. Okay, setakat ni korang clear Okay, so kalau kau tengok trend line very simple. Kita trade ni tak payah terlampau orang kata stress, tak payah terlampau banyak fikir. Kita ambil satu dua konsep, as long as kita profit, kita guna konsep tu. Tak semestinya satu trader ni nak guna sampai 10 method, tak perlu. As long as dia profit, cukup just trend line, SNR, and then tak perlu ingat semua candle. So honestly, this one aku tak entry sebab aku terlepas. And then macam mana aku akan tunggu dia break untuk satu trend line, aku akan tunggu pullback and then double top, and then this one aku entry. So biasa entry sini, and then satu trend line, this one is TP because dia tak lepas kita punya trend line. That one kita kena tahulah kat mana TP kita. So ada method lain untuk check TP, iaitu kita guna Fibonacci retracement. Jadi student aku tahu macam mana nak guna Fibonacci retracement. So tak payah complicated sangat. Cari satu trend line. Okay, aku buat balik. Kita dapat satu trend line sini. Macam mana nak lukis trend line, itu tak penting sangat. As long as dia touch semua area, itu adalah paling okey lah. Okay, let's say macam ni. Okay. Dia touch sini. Okay, kita dapat tengok dia touch sini. Dia touch dari sini. Dia touch dari sini. So kita dapat tahu kita punya price start daripada sini. Touch, trend line tak lepas, and then sampai satu tahap dia buat breakout, and then dia tunggu masa untuk buat pullback. Di sana kita punya chance untuk entry. Okay. And then ada some trader, bila trend line macam ini, dia akan place buy. Let's say dia tarik trend line, okay, kena trend line buy. Kena trend line buy, betul dia akan ambil sikit-sikit lah profit. Itu kita tengok trader macam mana. So untuk save punya cara trading, kita tunggu breakout, dia akan pull back, kita masuk. Very simple. So aku nak advise korang untuk yang new trader, tak perlu nak complicated. Let's say kita dah lukis trend line, ada satu breakout. Kalau clean breakout, maknanya dia clean terus turun bawah, itu kita tak ada rezeki. Kalau dia buat breakout, dia masuk balik kat trend line, this is the entry point. Very safe. Very safe, jangan risau. And then kau punya pip, 10 hingga 20 pip daripada atas line. Contoh dia lebih kurang sini lah. Sini. Sangat safe. Okay. So, apa yang kita dapat lihat, buat satu trend line and then ada breakout, and then same time kita dapat tengok this one satu trend line. Okay. Okay, setakat ni clear Alright. Uptrend trend line, downtrend trend line, and then ada satu breakout, ada pullback. Begitu juga dengan uptrend trend line, dia ada satu breakout, dia ada pullback.
Very very easy to understand trend line. Serious, tak perlu complicated. And then apa yang kita dapat tengok, dia dah buat start. Kalau kita tengok dekat H1 clear tak clear? Sorry. Oh, satu label dah sama. Okay, kita ambil resistance ini. Nak kita nak cantik kan? Kita dapat tengok ada double top. So ini adalah point entry korang sell. Okay. Mudahkan trade, tak perlu complicated. That's why ada student yang tanya aku macam mana. So aku memang tak ada masalah untuk jawab. So aku akan advise orang trade cara yang paling simple yang kau boleh buat. Trade paling simple, tak perlu scalping. Kalau contohnya kau intraday, kau buka pagi, petang tutup. So kau dapat masa yang kira kau ada banyak masa lah. Tak perlulah 24 jam menghadap handphone. Okay. So ada satu double top, price akan turun. So macam mana, soalan macam mana aku boleh tahu buy dekat area sini? This one. Okay, so aku padam balik and aku draw balik bagi korang clear graph. Okay, this area. And then this one buat ada satu trend line dekat area sini. Okay. Okay. So kalau kita dapat tengok, aku selalu cakap aku pernah ajar student aku macam mana kita nak cari engulfing yang terbaik. Macam mana kita nak place engulf. So apa yang kita dapat tengok sini ada satu engulf yang sangat cantik. Kita cari tempat area yang cantik, sangat cantik dekat mana. Sekejap. FXDM. So this ilmu is very free lah. Percuma untuk korang. So korang nanti later aku akan share video. So aku harap aku dapat sikit membantu macam mana nak improve korang punya trading, cara trade. Contoh ni, cantik ni. So kita delete dia dulu lah bagi clear. So kita dapat tengok macam mana aku boleh share dengan korang. Aku buy area sini. Okay, this area. So this one adalah satu candle Okay. Kalau apa yang kau dapat tengok, ni adalah satu candle, powerful candle. So macam mana pun kita trade, kita kena tengok to the left punya graph. Okay, to the left which is kita kena tengok apa yang berlaku di graph belah kiri. Contohnya sekarang price the latest one, contohnya kita anggap this area belum ada lagi This area belum ada lagi. So kita tengok candle yang ini saja So kita imagine this candle belum ada lagi. So kita tengok graph. So, contohnya price dah sampai area sini, candle. So kita tengok this one. Apa yang berlaku dekat area sini? Contohnya dia turun sampai sini, kita tengok sampai sini. Apa yang berlaku? So every time kita trade, kita kena tengok tu left graph lah. So untuk yang last night, aku ada share macam mana aku boleh buy dekat area sini. So aku rasa ada student yang aku dah explain. Okay, this area. Macam mana aku boleh cakap dengan orang, okay, this area kita kena letak place untuk place order lah. So this candle is very very strong area. Macam mana aku cakap strong area? Ini adalah candle engulfing. Apa maksud engulfing? Korang yang dah tahu biar tahu yang engulfing maknanya candle yang
second candle mesti melebihi daripada first candle, and then the close mesti melebihi daripada first candle. Itu kita panggil engulfing. So this area adalah fresh, yang kiranya just satu candle yang sentuh untuk ni. So bagi aku ni adalah strong candle. Macam mana aku cakap strong candle? Satu candle ni di cover oleh 3 strong candle. 1, 2, 3. So macam mana pun price akan turun, akan cari candle ini, and then dia akan naik, and then kita tengok apa yang berlaku, kenapa dia turun dekat area sini. So this is the reason kenapa aku buy kat area sini. So ini adalah the reason bullish engulfing. That's why bila semalam kau tengok this one tak valid lah. Dia still sampai kat resistance kat sini. So dia akan reject dua area. Satu dia akan reject bullish engulfing, and then same time dia akan reject support di area sini. And then the price akan terus naik. Kenapa price akan terus naik? Dia reject dua kali rejection, and then ada satu bullish candle menunjukkan price akan naik. This one is bullish candle. Reject dua kali, ada je bullish candle, confirm price akan naik. So for those yang biasanya kalau trader lah bagi aku lah, kalau nak compare trader Malaysia dengan trader luar negara lah, contoh dia professional trader, kita trade lebih kurang high risk lah. High risk maksudnya kita tak ada confirmation. Some trader kat luar negara contohnya, dia dah confirm, okay, this one reject, and then this one reject juga, and then ada satu candle yang bullish candle, and then immediately diorang akan terus place pump, and then SL mesti bawah 20 pip. So that's why diorang punya lot tak besar macam lot kita lah. Contohnya kita buka sampai 10, so diorang just 1%, 2%, tapi diorang punya equity still boleh tampung bila SL macam mana pun. So diorang trade dengan cara money management, and then confirmation. Kita sampai zone, kita terus buy. Itu beza antara kita dengan ni. So untuk profit bagi aku kita lebih confident lah macam mana kita trade. Tapi kita punya trade lebih kurang macam high risk lah. Okay. So this is the reason kenapa aku buy kat area sini. First is bullish engulfing, and then second is support. So ada support, ada bullish engulfing. So aku kira confident dia akan reject aku punya bullish engulfing, and at the same time dia akan reject aku punya support. So kita dapat tengok dia respect kita punya analisis untuk yang semalam. Okay, macam mana nak analisis next movement? Maksudnya next movement macam mana? Boleh type chat. Siapa? Amirul Azwan. Kalau nak tanya macam mana nak analyse next movement. Actually kita next movement aku ada pernah ajar student aku macam mana kita nak trade. Kalau nak tengok price punya trend, kau kena check daripada daily ke atas. So time frame yang besar adalah untuk tahu kita punya trend nak pergi mana. Kita nak entry, biasanya kita akan entry H4 ke bawah. So okay. So untuk yang sekarang ni, apa yang aku dapat lihat dia ada buat satu double top, and then price akan turun, and then the same time dia buat satu double bottom. So dia akan push price naik. So kita tengok apa yang berlaku, kenapa price dia tak naik sampai atas. Okay. So kita analisis sama apa yang berlaku So kita turunkan time frame, kita tengok time frame by time frame. So apa kita dapat tengok bila dia berlaku satu double top dekat area sini, apa kita dapat lihat kalau kita tarik satu trend line, berlaku satu breakout, and then kita tak sure price akan naik tak naik. So kita tengok mana support key resistance dia, kenapa price boleh turun. Okay. So aku remove dulu. So bagi aku untuk gold ni, dia punya area yang paling strong adalah di area sini.
So untuk question macam mana nak tahu NFP. NFP ni biasanya kita tak boleh predict. Betul. Even aku dah almost lama juga lah trade lah, dalam beberapa tahun. Still NFP, biasanya aku akan, contohnya kalau aku entry pay USD Khamis tu contoh dia, Khamis, and then dia dah floating, and then aku akan set BE, so aku akan, kalau kau tanya pro trader macam mana pun, diorang tak akan tahu NFP status dia macam mana. Dia sama ada dia positif ataupun negatif, kau tak akan tahu. So biasanya kalau aku place order satu hari sebelum NFP, aku akan hold. Sometimes kena aku punya BE, sometimes aku profit lah. So NFP ni macam bagi aku news lah. Senang cerita bukan NFP sajalah. Untuk news ni bagi aku dia mempercepatkan analisis kau. Let's say TP kau nak sampai jauh lagi. So let's say news ni sokong kau, lagi laju TP kau. So kalau negatif news kau, dia akan jadi sebaliknya. Sama ada dia pergi ke SL kau, kalau kau tak setkan SL, dia maybe akan MC. So be safe. Bagi aku kalau trade, aku memang selalu pesan kat student aku, kalau nak trade mesti ada SL. So buat apa diorang buat SL kalau korang tak nak letak SL? That's why lebih kurang macam itulah. So untuk NFP aku tak boleh predict sama ada dia positif atau negatif. Tapi to be safe in trading, better kita tak payah trade time news. Unless kalau kau banyak information, let's say kau sebab NFP ni dia related to USA. So maybe kau kena baca sikit-sikit sumber, macam mana news, macam mana apa yang berlaku sebelum NFP sebelumnya. So lebih kurang macam itulah. Okay, untuk Apit macam mana nak confirmkan dia long term buy atau long term sell. So untuk long term biasanya kita akan tengok time frame yang lebih tinggi. Okay. Okay, adakah dia akan bearish engulf kat atas tu? So dekat atas tu dia akan ada bearish engulf. That's why this one is the zone yang kita nak kena monitor. So untuk Nazif Saf So apa yang aku boleh cakap, ini adalah strong resistance. Macam mana kau dapat tengok price buat satu resistance and then dia break, dia main dekat area line sini, and then dia reject balik, and then dia go. So ini adalah point yang kau nak tahu gold akan ke mana lepas ni. So aku harap kau boleh lukis di zone. So maybe aku boleh memudahkan. Okay, aku tandakan 1725 and then 1721. So this is the zone yang paling important. Let's say untuk akan esok ataupun late night next week, maybe price akan break, so dia akan long term. Kalau dia reject, dia akan jadi short term. So ini kita punya konsep. So macam mana nak tanda zone? Lebih kurang macam mana macam kau tanda ke resistance, and then the same time kau tanda support atas. So kau just drag, kau dapat tengok dia punya cantik, dia punya movement, price cantik. Okay, macam ni dia reject naik atas, dia reject sini. Okay, this one dia dah reject tapi dia buat fake breakout. So dia macam ni. So this one is the key zone point. So bagi aku kita sekarang untuk goal ni untuk aku tadi semayang last yesterday aku ada bagi signal, so aku dah close semua profit dekat area sini. Sebab aku tengok dari satu, sebab sekarang pun USA sekarang tengah open market, bank tengah open, so aku tak nak ambil risk, aku ambil paling highest profit untuk gold di area sini. So untuk next goal aku akan tunggu dekat area atas ni, zone ni. Okay, tu untuk gold. So untuk gold aku tak masuk apa-apa entry. Ada any analysis aku akan share dengan korang. Sebab sekarang ni aku dah tengok dia punya trend, and then esok ada NFP, so aku tak nak ambil risk. And then the same time kita dapat tengok dia akan ada satu engulf, this area. This one ada engulf, and then this one pun ada engulf. This one engulf type 2, and then this one. So kita dapat tengok price dia tengok laju. So kita tengok ni engulf ni. Okay, clear Alright. Ada apa-apa soalan untuk gold sebelum aku move ke USD JPY?
So ini adalah zone yang paling penting. Macam mana kau nak tahu dia break ataupun dia akan satu rejection. So kita analisis kat H4, kita monitor H4. Okay. So next pair is USD JPY. Okay. So untuk USD JPY, kalau kita tengok dia dah break kita punya trend line. Even kat H4 dia dah break, dekat daily pun sekarang price dah break. Kita tengok sama ada dia buat fake breakout dekat area sini, because it's this ni dia dah break. Kalau kita tengok, dia tarik satu. Sorry, dia belum breakout. Okay, that's why aku ada explain kat orang pentingnya time frame. Contohnya kau analisis dekat, contohnya kau analisis antara H4 dengan daily. Okay, untuk daily ni sekarang price dia cantik kalau kita tengok. So aku menjangkakan price dia akan ke sini, and then dia turun ke bawah ni and then dia akan turun ke naik ke atas, then confirm price akan turun ke bawah, sama ada dia turun terus ke bawah ataupun dia akan naik dulu sekali lagi, and then baru dia akan turun. Okay, so dia ada dua area. Sama ada price dia akan turun terus ke bawah, sama ataupun dia akan buat satu bounce lagi dan dia akan turun. Okay, bagi aku sekarang, kalau kita tengok okay, cantik. Kenapa bagi aku the reason kenapa JPY dia sangat lemah untuk dalam masa 4 hari. Aku punya personal opinion, dia just let dia punya currency untuk jadi lemah untuk certain time, supaya untuk akan masa akan datang, untuk sekarang dia akan counter back balik untuk cari attack mana-mana pair-pair yang dia suka. So untuk sekarang ni kita tengok kita tengok sekarang ni, ini adalah resistance yang sangat kuat lah bagi aku. Fresh resistance. Maksud fresh resistance maknanya resistance yang belum pernah disentuh. Okay, kalau kita tengok sini, resistance. So this one resistance. So untuk graf ni bagi aku personally lah, sama ada dia akan terus turun bawah dekat area yang aku mention tadi, ataupun dia akan naik dekat area resistance sini, and then baru kita akan cari entry untuk sell. So honestly untuk USD JPY aku dah letak place order dekat area sini. Tapi since price tak jejak, tak sure kenapa ada satu gap, ada sikit gap lagi di sini, and then aku punya PO dia tak trigger. Aku hopefully aku assume untuk USD JPY aku punya wave ni belum habis lagi. Because dia punya wave ni belum sampai ke key resistance di area sini. Maybe dia close and then tomorrow dia buka satu candle daily lagi, dia akan touch di area sini and then feel or something like that, and then dia baru dia akan turun. So kita akan tengok apa yang berlaku kat USDJPY. So dia punya trend line adalah lebih kurang sama. Untuk korang yang tanya macam mana nak buat parallel trend line ni, dekat dalam MT4 dia ada satu function, orang panggil dia equidistant. Macam mana how to spell equidistant. Kau boleh cari dekat MT4 korang. Okay, equidistant channel. So dalam trading view dia lebih kurang parallel lah. So kita tandakan daily punya, and then kita tandakan
So kalau contohnya price terus turun bawah, so kita tak ada rezeki. Tapi unfair untuk kita sebab price belum jejak lagi dekat key resistance. So untuk mereka, bagi aku rasa lebih ramai orang yang dah letak place order dekat area sini, but the PO still tak trigger lah sebab kita punya price tak sampai kat atas ni. So inilah antara analisis. Yang first tadi gold, yang second ni USD JPY. So kalau kita tengok, ini adalah flag pattern. Usually kalau flag pattern, price akan daripada atas turun, dia akan masuk dalam channel. Sorry, sekejap ya. Sorry, cantik tak? Kita tengok dulu. Oh, tak cantik. Kalau pakai kena tak cantik, kita akan pakai candle. So price akan turun ke bawah, and then dia buat satu flag. Usually price akan tembus yang trendline bawah. So untuk sekarang kalau kita tengok candle pattern, aku berharap lah price akan naik balik untuk touch di zone area resistance ni. And then tak sure kenapa dia tak sentuh kat atas ni. And then hopefully dia takkan terus turun, dia akan ambil order dulu and then baru terus turun. Alright. So untuk yang baru masuk tu aku akan share video. So yang gold tadi korang semua dah clear macam mana kita nak analisis gold, and then USD JPY pun kita dah tahu macam mana apa yang berlaku. So untuk korang yang nak letak order dekat atas ni, kau boleh letak order, and then SL kena 10 pip atau 20 pip daripada zone, maybe dekat area sini lah. This one SL. So aku harap price akan naik, itu je. So okay, sekarang semua clear untuk USD JPY. Kita sebenarnya aku nak advice some advice lah. Sometimes korang tak tahu bila nak letak profit, bila nak letak profit kau kat mana, bila nak close. Entry tahu, nak close tak tahu. Sebab kadang-kadang sometimes kau dah floating sampai $20 and then price turun balik. So kau rasa macam rugi. Aku nak ajar korang macam mana kau nak dapatkan, nak tahu macam mana risk reward yang betul. So ingat benda ni, kalau kau nak trade, kau kena ada risk reward. Untuk permulaan, just ambil risk reward 1:2. Contohnya kau punya SL 20 pip, kau punya TP mesti 40 pip. Contohnya SL kau sini, kau entry sini, kau punya TP mestilah 40 pip. That's why kau dapat tahulah kat mana kau punya level. So kalau kau dah confident dengan trade kau, baru kau boleh hold lama-lama. Kita just ambil risk reward 1:2 saja. Contohnya SL kau 20 pip, TP kau mesti 40 pip. Kalau SL kau 10 pip, kalau kau confident, TP kau mesti 20 pip. Simple macam tu. SL untuk biasanya aku selalu ajar student aku tak payah SL panjang. Tak payah SL banyak, sorry. Just SL 10 hingga 20 pip, TP kita boleh tebal. And then aku tahu biasanya kalau bila follow signal kau akan letak, contohnya yang bagi signal dia akan letak SL besar and then TP-nya sangat sikit. Itu bukan cara trade yang betul lah. Maybe SL kita buat tipis, TP kita tebal. So untuk permulaan, aku nak korang biasakan dengan risk reward. So 1:2. So let's say SL kau, takkanlah kau buat 10 analisis, 10 analisis kau tak kena. Maybe 10 analisis, maybe 2 tak kena, 8 kena. So risk reward kau lagi besar lah macam itu. So very short discussion, video discussion. So kita start 9.30, and then sekarang dah almost dah pukul 10:05. Okay, sorry. So ada apa-apa soalan tak untuk yang gold atau USD JPY? I hope semua clear, sebab dia very simple trading method lah. So sebelum aku endkan ni, ada apa-apa soalan tak? Yang relate ke okay.
Okay, sebelum aku endkan webinar ni, terima kasih sebab join this webinar. So aku akan sharekan video record ni kat dalam both group. Satu discussion, special group. Satu lagi yang group yang biasa, group yang general group. So kalau kau ada apa-apa pertanyaan, kau boleh PM aku. And then nak belajar secara detail pun, daripada basic hingga advance, kau boleh PM aku. So aku akan reply. Okay, so guys, Assalamualaikum. Minta maaf kalau ada salah silap, kalau ada salah cakap ke apa. Okay, Assalamualaikum.